Anak perempuan kepada pelakon veteran Kamaru Yusof iaitu Nur Najihah Kamaru Zaman baru sahaja menamatkan pengajian peringkat sarjana muda di University Sains Malaysia USM. Jika korang masih baru di channel kami, jom ramai tekan subscribe dan like sebagai tanda sokongan. Namun apa yang menarik perhatian adalah aksi pelakon veteran yang berusia 64 tahun itu ketika mengambil gambar bersama anaknya apabila dia membuat gaya watak Cik Man dalam filem Ro'o. Menerusi perkongsian gambar tersebut, Kamaru memakai baju batik berwarna merah sambil membuat pos ikoniknya iaitu meletakkan tangan ke arah bibir yang dimuncungkan ketika menghadiri majlis Conversation USM di Pulau Pinang. Melihat gambar tersebut, pengguna laman sosial tercuit hati dan merasakan pelakon yang pernah popular menerusi filem Gila-Gila Remaja itu memang masih tidak boleh move on dengan gaya tersebut sehingga gambar bersama keluarga pun bergaya sebegitu. Najihah 24 menerusi caption gambar tersebut memberitahu selain menerima ijazah sarjana muda dalam bidang sains kemasyarakatan, dia juga berjaya menamatkan latihan kor sukarelawan siswa-siswi SUKSIS. Dah habis, tunggu dulu, korang pasti tak mahu ketinggalan atau terlepas menonton video-video sebelum ini. So korang jangan lupa tonton dan tambahkan views, ya.